Si robot, okay, si robot. Okay, si robot. Okay, sekarang kita nak tengok ini adalah live transaction withdrawal yang akan dibuat oleh Mr. Lamin from Thailand. Okay, you go to the bonus summary. Okay, we see trading profit. Okay, I put $3,000. Okay, I got 1% diary. Okay, 1% at $30. Come here. Okay, I click withdraw. Okay, before withdraw, check first. Check MetaMask first. Check first. Okay. How much I have? Because maybe 2 million. You get the key. Oh, sorry. 149. Okay. Ada guna sistem eh. Okay. So, dia akan withdraw. Dan dia kena charge 5% lah. So, 5% only. 1.5% dah. 5% je. Lepas tu total akan dapat 28.5. Okay, show back. Show back the MetaMask. Show back MetaMask. Okay. So, we remember 149. Okay, 149. See ya. 149 plus dengan 28.5. Okay. Selepas ni aku jadi 1.7, 1.8. Tengok, cepat eh. Okay, confirm. Wait. Dia dah tekan confirm. Dia dah tekan confirm dah tu. Okay, kita tunggu sekejap. Dia fresh. Sampai di keluar listing yang sudah sukses. So, okay. Open fast. Mereka meeting lah. Meeting lah. Okay, tap. Sekejap eh. Meeting lah. One, maybe 10 second. You will see 1.77, 1.78. Macam tu lah. 1.77 atau 1.78. Tak sama pun lah. Wow, betul.